Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan berbagi kepada anda bagaimanakah tutorial ataupun cara kita membuat bonsai dengan menggunakan ranting daripada pokok bougainville variegata. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah teknik ataupun cara dan tips-tips yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian video saya pada kali ini, sebelum itu silakan anda aktifkan tombol notifikasi agar anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, kita teruskan kepada perkongsian saya pada kali ini. Baiklah di sini teman-teman, saya sediakan kepada kita dua tangkai ataupun dua bahan daripada ranting kecil pokok bougainville variegata ya. Yang satu ini berwarna kuning dan yang satu lagi berwarna merah. Okey. Sebelum itu teman-teman, sebelum anda membuat bonsai ataupun bahan bonsai dengan menggunakan cabang kecil daripada pokok bougainville variegata, pertama sekali apa yang anda perlu ketahui ialah teman-teman, perkara dasarnya apabila anda ingin membuat bonsai dengan menggunakan apa-apa jenis pokok ataupun sesuatu jenis pokok, pastikan anda mengetahui hal-hal berikut. Yang pertama ialah teman-teman ya, pastikan anda mengetahui pokok tersebut adalah pokok yang sesuai untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai. Terutamanya dalam hal-hal berikut. Yang pertama teman, pastikan pokok tersebut memiliki sifat-sifat yang mudah untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai ke depannya nanti. Contohnya teman-teman ya, pastikan pokok tersebut merupakan salah satu jenis pokok yang tahan daya hidupnya, iaitu tahan pada musim panas dan tahan pada musim hujan. Ini adalah merupakan ciri yang perlu anda dapatkan pada pokok tersebut jika anda ingin menjadikan pokok tersebut sebagai sebuah bahan bonsai dan bonsai ke depannya. Dan ciri yang kedua ialah teman-teman, pastikan pokok tersebut mempunyai saiz daun dan bunga yang kecil. Ini juga merupakan salah satu ciri-ciri pokok yang sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan hal yang ketiga ialah teman-teman, pastikan pokok tersebut adalah merupakan salah satu jenis pokok yang mudah untuk tumbuh cabang-cabang yang ranting, yang lebat ataupun rimbun. Dan hal yang keempat ya teman ya, pastikan pokok tersebut merupakan salah satu jenis pokok yang mudah untuk kita rawat ya. Dan pastikan pokok tersebut merupakan salah satu jenis pokok yang indah apabila kita jadikan sebuah bahan bonsai dan kedepannya bonsai nanti. Dan itu adalah beberapa hal yang perlu anda ketahui ya teman-teman, sebelum anda mencari ataupun menjadikan sesebuah pokok itu untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya kedepannya nanti sebagai sebuah bonsai, insya-Allah. Baiklah teman-teman, di sini saya akan berkongsi bersama-sama berbagi video kepada anda teman, iaitu bagaimanakah cara kita membuat bahan bonsai daripada pokok bougainville variegata dengan menggunakan cabang kecil. Ini adalah cabang kecil ya teman, cabang kecil ya, cabang terlalu kecil, nampak kecil ini pada jari kelingking saya, memang kecil ya, cabang kecil. Di sini saya gunakan dua jenis memang, yang pertama ni berwarna kuning dan kedua ni berbunga merah. Okey. Kenapa saya memilih pokok bougainville variegata ini sebagai salah satu bahan untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman, untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ya, dan kedepannya insya-Allah akan menjadi sebuah bonsai. Pokok variegata ini ya teman, memenuhi ciri-ciri dasar ataupun asas yang kita perlu jadikan pokok tersebut sebagai sebuah bahan bonsai. Kerana pokok bougainville variegata ini teman ya, memiliki daun yang mudah untuk dikecilkan. Contohnya macam ni teman ya, nampak tak? Ini kecil kan? Ini daun yang kecil. Dan ni daun yang besar. Nampak? Itu adalah kelebihan yang ada, salah satu kelebihan yang terdapat pada pokok bougainville variegata ini dan sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan pokok bougainville variegata ini juga teman-teman memiliki kelebihan ya, iaitu mudah untuk tumbuh ranting-ranting yang rimbun, yang lebat macam ni. Nampak teman? Ni selepas kita melakukan pemangkasan di sini ya. Nampak sini? Sini kita telah melakukan pemangkasan ya. Ini adalah bekas pemangkasan. Dan nampak sini, nampak banyak ranting yang tumbuh kan? Ini juga merupakan salah satu ciri-ciri yang kita perlu ada kepada sesuatu jenis pokok yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai ya. Itu ciri yang keduanya. Okey. Dan nampak teman, pokok variegata ini mempunyai bunga yang juga besar kecil dan daun yang mudah besar kecil dan memiliki
daun yang rimbun dan juga insyaAllah akan mempunyai bunga rimbun di kedepannya. Nanti untuk bunga teman-teman, nanti kita lakukan program yang seterusnya, itu program pembungaan. Untuk permulaan ini teman, kita harus memastikan dulu pokok tersebut memiliki sifat-sifat tadi ya, iaitu mempunyai saiz daun yang kecil, ranting ataupun cabang-cabang yang rimbun ya. Ini adalah memenuhi ciri-ciri sebuah pokok yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan mempunyai daya tahan hidup yang lasak, yang lahan lama. Okey, lepas tu mudah untuk dibudidayakan. Okey, dan lepas tu apa lagi teman-teman tadi? Itu mestikan pokok itu sejenis pokok yang cantik apabila kita sudah menjadikannya sebagai sebuah bonsai nanti, insya-Allah. Okey, itu adalah ciri-ciri yang harus ada kepada sebuah pokok yang anda perlu lakukan ataupun anda jadikan sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Teman, ingat ya, itu adalah beberapa perkara ataupun hal yang anda perlu ketahui sebelum anda membuat ataupun memilih pokok tersebut untuk dijadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan kedepannya akan menjadi sebuah bonsai, insya-Allah. Okey, baiklah teman-teman, dalam perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana kita menanam stek daripada pokok bougainville variegata dengan menggunakan cabang kecil ini. Okey, satu tips ya teman-teman ya. Sekiranya anda ingin menggunakan cabang daripada pokok bougainville variegata ini teman untuk jadikan stek dan agar cepat tumbuh bunga, teman, pastikan anda mengambil cabang ataupun ranting kecil itu yang sudah berbunga macam ni. Contoh teman, ni sudah berbunga kan? Macam ni. Ini adalah satu tips teman ataupun triks yang kita boleh lakukan apabila kita inginkan buah stek kita nanti akan cepat berbunga. Pastikan bahan itu sudah pernah berbunga macam ni. Nampak kan? Pernah berbunga kan? Okey, ini adalah satu cara yang boleh kita lakukan untuk memudahkan stek bougainville variegata kita ini nanti ke depannya teman mudah berbunga. Okey, itu adalah perkara-perkara dasar ataupun perkara-perkara asas yang kita perlu ketahui sebelum kita menjadikan sebuah pokok itu untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan kedepannya sebagai sebuah bonsai yang cantik, insya-Allah. Okey, baiklah teman-teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah kita akan melakukan pemangkasan dulu. Kita akan lakukan pemangkasan dulu pada cabang kecil pokok bougainville variegata ini untuk kita jadikan sebagai bahan stek ya. Mula-mula kita lakukan pruning daun ya teman. Kita pruning daun ya. Kita pruning daun dulu. Kita pruning daun. Kenapa kita perlu melakukan pemangkasan daun ni teman? Ini adalah untuk memudahkan kita melihat bagaimana bentuk cabang atau ranting ini nanti ya. Kita lakukan pemangkasan daun dulu. Macam tu. Jadi kita tidak perlu memotong terlalu panjang ya teman. Cukup kita potong hanya sejengkal macam tu saja. Okey, sejengkal ya. Macam tu sejengkal. Okey, kita potong macam tu sejengkal. Okay. Cukup ya. Kita potong. Okey, macam tu. Nampak? Sejengkal ya. Okey, macam tu. Dah. Okey. Tak ambil ni satu. Tadi yang ni tadi kuning ya teman ya. Lepas tu yang ni kita ambil daripada yang merah pula. Okey. Ingat teman, pastikan cabang ataupun ranting tersebut sudah pernah berbunga ya. Itu yang penting. Pastikan sudah pernah berbunga. Dah. Okey, jadi di sini kita ada dua bahan daripada stik ranting kecil pokok ataupun cabang kecil pokok bougainville variegata yang kita akan jadikan stek untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, insya-Allah. Okey. Sekarang kita akan lakukan penyayatan dulu teman. Okey, kita akan lakukan penyayatan di bahagian pangkal bawah ni. Di sini teman ya. Kita akan lakukan penyayatan di sini. Mengapa kita perlu melakukan penyayatan? Ini adalah untuk membantu memperbanyakkan tumbuh akar nanti teman. Tumbuh akar baru ya pada bahagian pangkal pokok bougainville ini. Stek cabang atau ranting kecil pokok ini kita lakukan penyayatan dulu. Okey, kita buat macam tu, nampak? Okey, kita lakukan penyayatan dulu ya. Okey, tambah satu lagi. Okey, nampak? Macam tu. Okey.
lakukan penyihatan macam tu. Okay, ingat lagi kan mengapa kita perlu melakukan penyihatan tadi? Itu adalah bertujuan untuk membantu memperbanyakkan akar-akar tumbuh nanti ya. Jadi apabila banyak yang kita lakukan penyihatan, jadi insya-Allah akan banyak akar-akar baru akan tumbuh di situ nanti ya. Okey, kemudian apa yang kita perlu lakukan teman? Okey, kemudian kita lakukan ialah kita akan meletakkan bahan perangsang akar. Di mana di sini teman saya akan menggunakan bahan perangsang akar daripada bahan semula jadi ya. Sudah tentu anda kenal teman apa itu? Okey, untuk perkongsian kali ini teman saya akan menggunakan ini dia bawang merah. Okey, bawang merah adalah merupakan salah satu jenis bahan semula jadi yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan perangsang akar. Ya, kenakan bawang merah. Yang penting teman, pastikan bawang merah tersebut berada dalam keadaan segar dan bersih. Jangan menggunakan bawang merah yang buruk ya. Kerana jika anda menggunakan bawang merah yang buruk, ini akan menyebabkan bastek akan mati kerana sudah beracun. Okey. Anda juga boleh menggunakan bawang putih, bunga lidah buaya, ataupun anda juga boleh menggunakan serbuk perangsang akar yang dijual di toko-toko tanaman teman. Ataupun anda juga boleh menggunakan air sumur ataupun hujan dengan cara merendam saja. Jadi untuk perkalian ini saya memiliki bawang merah, jadi saya gunakan bawang merah. Okey. Jadi caranya teman-teman, bagaimana caranya? Jadi kita ambil bahan stek kita tadi itu mana? Stek kita tadi daripada ranting kecil pokok bogomil parigata, kita sapu di tempat yang kita lakukan penyihatan tadi. Sapu hingga merata ya teman. Sapu hingga merata. Kita bantu. Okey, sapu sehingga merata ya. Pastikan ke semua bahagian-bahagian yang kita lakukan penyihatan tadi terkena sapuan daripada ataupun olesan dengan menggunakan bawang merah ini macam tu. Okey, nampak? Okey, kita ambil satu lagi. Kita buat sama ya, kita oles pada bahagian yang kita lakukan penyihatan tadi. Itu adalah mengapa kita perlu melakukan penyihatan. Jadi untuk kita mengoles bawang merah untuk membantu proses pertumbuhan akar pada bahan stek cabang kecil pokok bougainville parigata kita ini. Okey, itu adalah tujuannya teman-teman ya. Okey, baiklah teman, sekarang kita pun sudah selesai melakukan pengolesan bawang merah pada bahagian pangkal stek daripada pokok bougainville parigata ini yang kita telah lakukan penyihatan tadi. Okey, sekarang kita pergi ke proses yang seterusnya. Okey. Proses yang seterusnya ialah teman-teman iaitu berkaitan dengan media tanam. Okey, untuk media tanam ingat teman-teman ya, pastikan anda menggunakan bahan yang sesuai ya. Ingat, bahan yang sesuai untuk anda jadikan sebagai bahan untuk anda membuat bahagian media tanam untuk anda menanam bahan stek daripada cabang kecil pokok bougainville parigata ini. Okey, ingat lagi tak teman-teman, apakah sifat ataupun ciri-ciri yang mesti ada pada bahan yang anda ingin jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam stek cabang kecil daripada pokok bougainville parigata ini? Ingat, yang pertama, yang lagi tak? Okey, yang pertama, pastikan bahan media tanam itu teman mempunyai sifat yang poros. Dan sifat yang kedua adalah teman, pastikan bahan tersebut mempunyai sifat yang gembur. Ini adalah dua sifat yang mesti ada pada bahan yang ingin anda jadikan sebagai bahan media tanam untuk anda menanam stek daripada cabang kecil pokok bougainville parigata ini. Okey, di sini teman. Okey, mengapa dulu teman? Mengapa bahan-bahan tersebut mesti memiliki sifat poros? Okey, yang pertama ialah teman, ini adalah kerana apabila anda menggunakan bahan yang mempunyai sifat poros, teman, ini akan membantu proses pengaliran air di dalam media tanam anda. Perkara ini berlaku teman semasa anda melakukan penyiraman kepada bahan stek anda tadi semasa anda melakukan penanaman. Okey, ini membantu mempercepatkan pengaliran air di dalam media tanam, terutamanya anda menanam stek anda di dalam pot ataupun pasu ataupun bekas ya. Ini adalah sangat penting. Ini akan membantu mengelak daripada berlakunya genangan air ataupun air bertakung di dalam pot ataupun pasu yang anda gunakan menanam bahan stek anda tadi. Jadi apabila perkara ini berlaku teman, bahan stek anda tidak akan membusuk kerana air mengalir dengan lancar keluar melalui media tanam tersebut yang bersifat poros tadi. Dan jika anda menggunakan bahan media tanam yang tidak mempunyai nilai sifat poros teman, pasti akan berlaku genangan air dan air bertakung. Ini menyebabkan stek daripada pokok bougainville ataupun cabang kecil pokok bougainville parigata anda akan membusuk dan kemudian akan
busuk dan mati. Jadi stek Anda tidak akan tumbuh. Itu adalah mengapa Anda perlu menyediakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam mempunyai sifat yang poros. Itu yang pertama. Dan yang keduanya ialah teman-teman, pastikan Anda menyediakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam bersifat gembor. Kenapa perlu bersifat gembor, teman? Ini adalah kerana apabila Anda menggunakan bahan media tanam untuk dijadikan sebagai media tanam bersifat gembor, ini akan memberi ruang udara dan oksigen yang banyak di dalam media tanam tersebut. Apabila media tanam tersebut memiliki ruang udara dan oksigen yang banyak, teman-teman, ini sangat membantu semasa proses pertumbuhan akarnya. Apabila dalam media tanam tersebut mempunyai ruang dan oksigen yang banyak, akar akan cepat bergerak dan tumbuh, teman, kerana mempunyai ruang udara dan oksigen yang banyak dan membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar. Itu adalah mengapa perlunya Anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat gembor. Dan yang kedua, sifat gembornya, teman, ini boleh membantu, teman, walaupun media tanam tersebut lama dalam pot ataupun pasu Anda, ia masih lagi bersifat gembor, tidak mengeras. Ya, itu adalah sangat penting bagi Anda untuk menyediakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam. Untuk Anda menanam stek cabang kecil daripada pokok bougainville variegata ini. Okey, itu adalah mengapa, teman-teman, ya, Anda perlu perhatikan hal-hal begitu tadi. Okey, baiklah, teman-teman, di sini saya kongsikan kepada Anda, ya, beberapa jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor tadi. Okey, yang pertama, teman-teman, ini adalah sekam padi, ya. Sekam padi. Okey, Anda boleh menggunakan sekam padi, ya, sebagai salah satu bahan untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam stek cabang kecil pokok bougainville variegata ini. Dan sekam padi teman merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor, sangat sesuai, ya, untuk dijadikan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek cabang kecil pokok bougainville variegata. Okey. Yang kedua, teman, sini adalah serpihan batu bata. Ini adalah serpihan batu bata, teman. Ini juga merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor, di mana serpihan batu bata ini, teman-teman, membantu mempercepatkan pengaliran air dan juga membantu memberikan kelembapan dalam media tanam, di mana serpihan batu bata ini, teman, dapat menyerap air, ya, dan jadi akan membantu mengekalkan media tanam Anda dalam keadaan yang sentiasa lembap, bukan basah. Okey, itu yang kedua. Lepas itu, teman, yang ketiga, sini saya menggunakan tanah bakaran sampah. Ini, teman, adalah tanah bakaran sampah, ya, teman. Apakah kelebihan tanah bakaran sampah ini, teman? Kelebihan yang ada pada tanah bakaran sampah inilah, teman, ya, iaitu ia mempunyai unsur hara yang baik, ya, untuk pertumbuhan stek daripada cabang kecil pokok bougainville Anda, di mana ia dapat membantu stek daripada cabang kecil pokok bougainville variegata Anda ini daripada serangan jamur atau kulat. Dan ia juga mempunyai sifat gembor dan poros. Okey, sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan media untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang kecil pokok bougainville variegata ini. Okey, itu bahan yang ketiga. Dan bahan yang keempat adalah, teman, saya menggunakan pasir. Ini adalah pasir, teman, pasir kasar. Okey, pasir ini juga, teman-teman, mempunyai sifat yang gembor dan poros, ya, gembor dan poros, dan ia membantu mempercepatkan pengaliran air dalam pot Anda dan juga membantu memberikan pengaliran oksigen dan udara yang banyak di dalam media tanam Anda. Okey, lepas itu, teman, Anda gunakan air, ya. Air yang bersih. Pastikan Anda menggunakan, sebolehnya, teman, gunakan air hujan. Sekiranya tidak musim hujan, gunakan air sumur. Okey, kerana air ini sangat bersih dan sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai satu media tanam, ya, untuk kita menanam stek cabang kecil pokok bougainville variegata ini, kerana dalam air ini cukup banyak mineralnya. Jadi elakkan untuk menggunakan air pipe, teman, kerana air pipe ini sangat mempunyai klorin, ya, di mana klorin ini, teman, tidak baik untuk keselamatan stek kita. Jadi apabila Anda menggunakan air pipe, teman, akan boleh menyebabkan bahan stek Anda ini akan membusuk dan mati, dan stek Anda tidak akan hidup. Jadi elakkan untuk menggunakan air pipe. Okey. Kemudian, teman, di sini saya akan menggunakan bekas, teman. Ini adalah kontainer bekas, teman, ya. Jadi saya hanya menggunakan kontainer bekas untuk perkongsian kali ini, dan saya juga tidak melakukan pelebukan di bawah ini, teman, ya. Okey. Saya menggunakan transparan. Mengapa saya menggunakan bekas transparan ini, teman? Ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita melihat, teman, bagaimana keadaan stek kita, sama ada ia tumbuh akar ataupun tidak. Jadi mudahkan. Anda juga boleh menggunakan polybag ataupun Anda juga boleh menggunakan pot terus ataupun pasu, teman. Ini terpulang kepada Anda. Terpulang kepada apa yang Anda mudah untuk perolehi, ya, teman. Gunakan saja barang tersebut, ya. Tidak perlu
memilih-milih. Yang penting boleh digunakan sebagai bekas untuk kita menanam stek cabang kecil pokok bougainville variegata-nya. Okey, sekarang kita teruskan ke proses seterusnya, teman, iaitu kita akan mengadun semula bahan-bahan ini tadi, teman-teman ya, untuk jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek cabang kecil daripada pokok bougainville variegata ini. Okey, kita sama-sama ya, teman. Kita lakukan pengadun bahan-bahannya. Okey. Okey, pertama sekali teman-teman ya, kita Okey, baiklah teman-teman ya. Pertama sekali kita akan lakukan, okey, kita sediakan pasir dulu ya teman ya. Pasir dulu. Macam tu. Kita ambil satu bagian pasir. Lepas tu kita ambil sedikit sekam padi teman ya. Kita tidak perlu menggunakan terlalu banyak, cukup teman. Macam ni saja. Okey, segenggam cukup. Sekam padinya ya. Tidak perlu terlalu banyak. Kemudian kita ambil tanah bakaran sampah teman-teman. Tu. Sedikit tanah sampah. Okey, lepas tu kita ambil sepihan batu bata sedikit. Okey, sekiranya anda tidak memiliki sepihan batu bata ya teman, anda juga boleh menggunakan pasir malang ya teman, boleh juga. Yang penting ia bersifat poros dan gembor. Kerana di sini saya menggunakan bahan-bahan yang mempunyai sifat yang poros dan gembor teman-teman ya. Ini adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan bahan stek kita ini, iaitu stek cabang kecil daripada pokok bougainville variegata. Teman-teman, pastikan anda menggunakan bahan-bahan yang mempunyai sifat ciri semula jadinya, ciri tiga-tiganya yang bersifat poros dan gembor. Ingat ya, jangan silap menggunakan bahan ya teman, ataupun jangan silap ya teman memilih bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam stek cabang kecil daripada pokok bougainville variegata ini ya. Pastikan bahan-bahan tersebut mempunyai sifat yang poros dan gembor. Yang penting itu teman ya, jangan silap menggunakan bahan-bahan ya. Kerana sekiranya anda silap melakukan ataupun menyediakan bahan-bahan untuk dijadikan sebagai media tanam anda, maka stek anda mungkin akan tidak tumbuh ataupun mungkin lambat untuk tumbuh. Ini sangat penting teman. Jadi kita perlu merancang betul-betul ataupun memilih-milih betul-betul teman untuk mencari bahan untuk kita jadikan sebagai bahan media tanam, untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang kecil pokok bougainville variegata ini. Kerana silap teman, anda akan membuang masa ya. Jadi masa akan terlalu lama untuk anda gunakan untuk membuat stek anda tumbuh nanti ya. Jadi ini adalah salah satu langkah ataupun satu proses kita membuat bonsai ya teman. Jadi kita mulakan dari bahan stek dulu, lepas tu tambahkan media tanamnya ya. Jadi sekiranya anda dapat memilih media tanam yang betul dan tepat, insya-Allah proses penanaman stek anda tidak akan memakan masa begitu lama ya. Jadi ingat teman, pastikan menggunakan bahan media tanam yang sesuai. Yang penting bersifat poros dan gembor. Okey, baiklah teman, sekarang saya akan memasukkan media tanam ini ke dalam bekas ini ya. Okey, kita masukkan dulu dan bismillah. Okey, kita padatkan teman ya. Padatkan dulu. Mengapa kita perlu memadatkan teman-teman? Kita perlu memadatkan media tanam ni. Ini adalah bertujuan untuk teman untuk mengelakkan bahan stek kita nanti bergoyang ya. Sekiranya berlaku ya bergoyang teman, maka bahan stek kita akan mengalami stres di mana akar akan lambat tumbuh kerana ia bergoyang ya, ia tidak padat dengan media tanam kita. Jadi ia akan lambat mengeluarkan akar. Jadi kita perlu memadatkan. Tidak menjadi salah teman, kita padat ya, kerana bahan yang kita gunakan ini adalah bahan yang bersifat poros dan gembor. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan menembok lubang dulu teman. Kita akan lebok lubang dulu di dalam media tanam ni. Mengapa kita perlu menembok lubang teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan teman
bahan stek kita ini teman rosak nanti, terutamanya pada bahagian yang kita lakukan penyayatan tadi bahagian ini ya. Yang penting sini. Jadi sekiranya kita tidak melakukan penyucukan, menembok lubang dulu, mungkin di bahagian sini nanti akan rosak. Dan apabila ini berlaku ya teman, ini akan menyebabkan bahan stek kita mungkin akan lambat tumbuh akar ataupun mungkin akan menyebabkan mati. Jadi kita perlu menembok lubang dulu ya di bahagian media tanam ini. Kemudian baru kita masukkan bahan stek kita ini ke dalam media tanam. Okey, kita tembok lubang dulu. Bismillah. Itu ya. Okey, macam tu. Kemudian kita masukkan bahan stek kita ini ke dalam ya. Dalam media tanam yang kita sudah lakukan tembukan lubang. Bismillah. Okey, macam tu. Itu kita padatkan teman ya. Kita padatkan dengan tanah. Biar plastik kita itu tidak bergoyang ya. Kita masuk dari satu lagi. Bismillah. Kenapa saya melakukan menggunakan dua teman? Ini adalah bertujuan untuk standby teman. Misal kata yang satu hidup, yang satu mati, mungkin kita ada satu lagi ya untuk hidupnya. Sekiranya kita menanamkan satu saja, mungkin yang itu mati atau hidup. Kalau hidup alhamdulillah, tapi kalau mati nampaknya kita tidak ada hasil. Jadi kita boleh melakukan satu ataupun lebih ya. Di sini saya melakukan dua teman. Saya menggunakan dua bahan stek daripada cabang kecil pokok bougainville paricata sebagai bahan stek untuk perkongsian kita pada kali ini. Mudah-mudahan teman dia akan tumbuh ya. Okey, kita tambah lagi teman. Tambah lagi sikit media ya. Okey, macam tu. Kita padatkan lagi. Okey, macam tu. Nampak teman-teman. Okey, kita macam ni ya. Okay, kita tinggalkan 10% daripada saiz pot bekas ini ya. Kenapa kita melakukan demikian teman? Ini adalah bertujuan untuk memudahkan ke depannya nanti teman kita akan meletakkan bahan ataupun pupuk organik ataupun ya teman pupuk organik ya untuk kita membantu proses kesuburan, mempercepatkan kesuburan bahan stek kita ini nanti ya. Jadi itulah mengapa kita perlu meninggalkan sedikit bahagian atas dalam bekas ini supaya mudah untuk kita menambah bahan organik ya teman ataupun pupuk organik pada kedepannya untuk membantu proses kesuburannya. Apabila sudah tumbuh ya teman, sudah tumbuh akar dan sudah tunas tumbuhnya, itu penting. Jangan teman, jangan dulu meletakkan pupuk organik ataupun pupuk kimia semasa Anda melakukan penanaman pertama ya teman, itu semasa Anda menanam stek ini. Ya, jangan dulu ya, karena ini masih belum ada akar. Jadi ya tidak baik untuk bahan stek ini. Jika Anda meletakkan pupuk kandang ataupun pupuk kimia ya teman-teman di dalam media tanam ini semasa Anda melakukan penanaman awal ini mungkin menyebabkan ya teman stek Anda ini akan mati ya, karena pupuk kandang itu terutama yang masih mentah teman berkeadaan panas. Jadi dia akan membunuh stek kita ini. Okey, itu adalah baik Anda jangan dulu meletakkan sama ada pupuk kandang atau pupuk kimia semasa Anda melakukan penanaman pertama pada stek ini. Okey, jadi apabila sudah tumbuh akar nanti, sudah tumbuh pucuk dan daunnya yang agak rimbun, barulah kita boleh memulakan meletakkan pupuk organik dulu. Okey. Itu adalah langkahnya ataupun caranya teman, itu adalah tipnya. Kemudian teman apa yang kita lakukan adalah kita akan lakukan penyiraman ya. Kita siram dengan air sumur ataupun air hujan. Ingat teman, jangan menggunakan air pipe ya. Karena pipe mengandungi kandungan kalori dengan tidak sesuai untuk bahan stek kita. Bismillah. Okey, untuk penyiraman ya teman, jangan melakukan penyiraman terlalu basah teman. Pastikan cukup segaran membuat bahan media tanam ini teman yang dalam pot ni dalam keadaan lembap saja teman. Pastikan ia menjadikan media tanam ni dalam keadaan lembap saja. Jangan menyiram terlalu basah ya. Okey, kerana pot ini atau bekas ini kontainer ini saya tidak melubangi bahagian bawahnya. Jadi kita cukup sekadar menyiram agar media tanam ini dalam keadaan lembap saja teman. Jangan menyiram terlalu basah ya, kerana
tidak ada lubang untuk air mengalir keluar. Okey, sekiranya Anda menebar lubang teman, boleh Anda siram basah 100% ya. Tidak menjadi masalah, air tidak akan bergenang kerana di bawahnya ada lubang. Tetapi kalau keadaan macam ni, Anda tidak perlu melakukan penyiraman terlalu basah teman, cukup saja asalkan media tanam itu berada dalam keadaan lembap dan cukup sudah ya. Cukup sudah. Jangan terlalu basah. Macam ni teman ya. Kita tengok yang macam ni ya. Okey, biasa sudah berada dalam keadaan lembap insya-Allah teman ya. Okey, tentu. Okey, apabila sudah selesai kita melakukan macam ni teman, apa yang kita lakukan sekarang ialah kita akan melakukan perawatannya. Mana perawatan? Terutama sekali teman dari segi keselamatannya. Okey, keselamatan. Yang pertama, elakkan ya teman, usahakan agar bahan stek daripada cabang kecil pokok bergembil parigata ini terkena gangguan binatang peliharaan. Terutamanya ayam ataupun kucing. Ini adalah dua jenis binatang yang ada dekat kediaman kita. Jadi elakkan bahan stek kita ini daripada terkena gangguan binatang peliharaan ya. Okey. Sekiranya perkara ini berlaku teman, ini boleh menyebabkan stek kita ini stres ya, kerana bergoyang dan akar akan lambat tumbuh dan mungkin menyebabkan bahan stek kita ini mati. Jadi elakkan bahan stek kita ini terkena gangguan binatang peliharaan. Okey. Yang kedua perawatannya teman ya, semasa Anda masih lagi dalam proses penanaman pertama ini, jangan menyiram dulu bahan stek kita ini selama 7 hari selepas penyiraman ataupun penanaman pertama ini teman, kerana media tanam di dalam pot ini ataupun bekas ini teman masih dari dalam keadaan lembap ya. Jadi sekiranya Anda melakukan penyiraman, jadi ia akan membuatkan media tanam di dalam bekas ini akan menjadi terlalu lembap dan basah. Ini boleh mengakibatkan bahan stek Anda menjadi busuk dan buruk dan kemudian mati. Okey, lepas tu teman, apa yang Anda lakukan setelah 1 minggu ya teman ataupun 7 hari, Anda semak dulu ya teman bagaimana keadaan media tanam di dalam pot ini ataupun dalam bekas ini ya. Kalau masih lembap, jangan melakukan penyiraman. Kiranya sudah kering, caranya teman-teman bagaimana caranya untuk mengetahui bahawa media tanam tersebut kering? Anda ambil jari Anda, korek sedikit pada media tanam itu teman. Tengok media tanam di bawah tu sama ada kering ataupun masih lembap. Sekiranya basah, Anda jangan lakukan penyiraman dulu. Sekiranya kering, Anda boleh lakukan penyiraman sedikit. Untuk size stek kita macam ni teman yang besar kecil macam ni, gunakan botol teman. Gunakan turun botol macam ni saja. Okey, macam ni saja untuk Anda masukkan air dalam turun botol ni, lepas tu siram pada media tanam. Cukup kalau macam ni 2 ataupun 3 botol tudung macam ni sudah cukup ya. 2 ataupun 3 penutup botol ni sudah cukup air untuk dilakukan penyiramannya. Itu okey. Itu adalah perkara yang ketiga dalam perawatan semasa kita menanam stek, bahan stek macam ni. Lepas tu yang keseterusnya teman, apa yang perlu lakukan ialah letakkan bahan stek tanaman kita ini teman daripada cabang kecil pokok bergembil parigata ini di tempat yang teduh. Jangan letak terus di kawasan terbuka ataupun terkena langsung sinaran cahaya matahari. Ini akan membunuh ya bahan stek kita. Jadi sebab ia masih lagi belum tidak tumbuh akar, belum ada pucuk, belum apa lagi, jadi tidak sesuai untuk diletakkan di kawasan lapang ataupun terbuka. Tapi letak di kawasan teduh. Tetapi ingat teman, jangan letak di dalam bilik mandi ataupun jangan letak di dalam bangunan ya. Pastikan letak di bawah pohon kayu ataupun di tepi-tepi bangunan yang masih memperolehi sinar matahari tetapi tidak terkena secara langsung. Ingat ya, tidak terkena secara langsung. Teman-teman boleh meletakkan di bawah pohon, okey? Tak kira pohon apa yang penting ia teduh, okey? Okey teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya, iaitu bagaimanakah salah satu cara yang kita boleh lakukan sekiranya kita ingin membuat bonsai ataupun bahan bonsai dengan menggunakan cabang kecil daripada pokok bergembil parigata dengan cara menanam stek ya. Menanam stek dengan menggunakan media tanam seperti sekam tadi, tanah bakaran sampah, pasir dan juga sepihan batu bata. Itu adalah merupakan bahan-bahan yang mempunyai sikap poros dan gembur. Baiklah teman-teman, sebelum itu teman, mari kita sama-sama melihat salah satu hasil yang saya telah lakukan penanaman beberapa minggu yang lepas, iaitu dengan menggunakan metode yang sama, bahan media tanam yang sama dan juga pokok bergembil parigata yang jenis sama. Okey, teman-teman ya. Ini dia teman. Ini adalah hasilnya ya teman, juga menggunakan cabang kecil ya. Nampak teman, sudah tumbuh pucuk-pucuk mudanya, teman-teman. Dan kita lihat teman, ini adalah akarnya. Teman, yang putih itu adalah akarnya ya. Ini adalah akarnya. Ya, dengan menggunakan bahan yang sama iaitu sekam padi, sepihan batu bata, tanah bakaran sampah dan juga pasir. Ya teman,
juga tanah subur ya digunakan. Jadi ini adalah saya teman, insyaallah teman. Sekiranya Anda mengikuti teman langkah-langkah saya kongsi kepada Anda tadi, nampak teman, itu adalah akarnya ya. Yang putih-putih itu adalah akarnya ya teman ya. Akarnya itu adalah akarnya ya. Tumbuh sudah, insyaallah teman, ke depannya kita akan lakukan proses seterusnya kepada bahan stek kita ini. InsyaAllah teman, sekiranya Anda mengikuti proses yang saya kongsikan kepada Anda sebentar tadi dengan betul dan tepat, InsyaAllah Anda juga akan mendapatkan hasil yang sama seperti ini ya teman-teman. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, yaitu bagaimana cara kita menanam stek cabang kecil daripada pokok bougainville baguetta untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai nanti, dan kedepannya akan menjadi sebuah bonsai InsyaAllah. Baiklah teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda ya, sila klik tombol subscribe, aktifkan lonceng, share dan like, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan mendapat informasi atau perkongsian terbaru daripada channel Nazar Abdullah, iaitu channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Ingat ya teman-teman ya, pokok bougainville baguetta juga merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, dan kedepannya insyaAllah menjadi sebuah bonsai yang cantik dengan memiliki sifat-sifat yang tersendiri. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian pada kali ini, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe usaha gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman, sebelum sekiranya Anda memiliki pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di kolom komen ya. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan Anda. Teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah sama-sama kita berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita selawat sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, cukup sampai ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.